Mati, mati, mati. Shit. Oh, aqui, mãe, postou. Udah bawa ini buat sial. Kenapa tuh? Kalau ada Bracken tarik satu orang. Give me him back. Oh, oh shit. Oh, oh shit. Shit. Ni Kai. Tada ano. Hai Kai. Hai. Ha. Ha. Apa yang kau pelan pelan sen? Apa? Hai. Ha. Apa yang kau pelan pelan di atas sen? Oh, kau pelan ano? Apa apa nama dia tu? Yang kalau toggle datang no? Insanity ya. Eh? Apa? Apa nama dia tu? Insanity. Oh, shit, shit, shit. Oh, shit. Oh, shit. Shit. Kena emot ba. Oh, ano slime. Oh. Sama yeah. Ano. Kalau kota dia bawa yeah. Phoenix dia tu kota tu kalau ada paki. Apa kai? Ah, is jatuh. Siapa? Is jatuh. Sama ada oh, mimik. Ada mimik di sini-sini. Ada apa? Ada mimik. Shit. Yep. Oh, oh shit. Shit. Oh shit. What the fuck? Sini, sini, sini. Salah jalan, salah jalan. Assurance, assurance. Okay, boleh ni, boleh. Oh shit. Oh shit. Abi. Lurus. Kau tak sejar. Sejar hidup tu. Pusing-pusing. Imposter gila tu. Dia bawa tu Phoenix. Dia bawa Phoenix dia. Profit. Ya, cukup dia. Japa. Alright. Oh shit. Mambing ke mana? Kenapa? Anjir, anjir, anjir. Kenapa orang? Oh. Oh shiiiit. Yeah. Yippee. Yeah. Ada pistol bro, tangan yippee bro. Oh. Ini lah. Ada pistol. Biar, biar. Aku teriak kayak pukul lah. Jadi dia dekat. Slime, slime, jaga jaga slime. Wow. Mati, mati, mati. Shit. Oh, Kimo imposter. Oh, shit. Oh, terjangkit. Ya, separuh merah, separuh skin ku merah. Tapi gak tau, terjangkit kan gak? Dia muntahkan tadi aku. Sikri tadi, aku dengar Sikri tadi dekat pintu. Oh, shit. Terus hilang. Bukan saya. Bukan saya lo. Jalan-jalan ada anjing di luar. Batman, ada ikan. Ada, wih ada cash register. Ini lebih tepat kamu. Hah? Mana ada? Tuh, kaya! Wih, laju, pukul. Pukul jar, pukul jar, pukul jar. Jalan-jalan ada anjing. Ijen na pukul gila, ijen na pukul. Oh, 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 oh,
Iha, iha. Apa? Masih ada. Eh, sejur keluar habis ke? Dan bila asyik dan bila esok. Kerecet tu. Untuk oh. Kali jera sih, kali jera. Aku dengar saya tak percaya orang itu si jera tu.